Okay, hi guys. So hari ni saya nak pergi saya nak pergi beli barang dapur. Tengok ni banyak bye list. Tapi korang jangan lupa pakai hand sanitizer. Okay, jom ikut saya pergi beli barang dapur. Okay, so first thing first, kalau korang nak pergi kedai tu, kalau korang nak keluar tu, pastikan ada sebab lah kan. Dan contoh macam beli barang dapur ke apa ke. Lepas tu korang kena pastikan korang pakai mask, hand sanitizer pun penting. Bawa ke mana-mana korang pergi. Lepas tu sanitize tangan korang bila dah lepas pegang-pegang barang ke, korang dah pegang troli semua tu. Lepas tu sebelum masuk kereta balik, sanitize balik tangan korang. So jom, nanti saya sambung balik. Nak masuk pun kena beratur. Okay, saya dah siap beli. So jom ke kereta pula. Kereta. Okay, selepas beli-beli semua, so kita pakai hand sanitizer. Pakai dulu sebelum masuk kereta. Okay, dan baru boleh masuk kereta. Okay, so saya pun dah siap beli barang dapur semua. Penat. Tadi kena beratur lah apalah dulu. Panas. Nak keluar dah. Okay, saya keluar dulu. Siapa-siapa yang nak pergi beli barang dapur ke apa ke, korang jangan lupa pakai hand sanitizer sebelum dan selepas membeli. Kalau kat kedai tu korang jangan pula pegang banyak-banyak kali. Macam kalau korang korang pilih dulu kan. So korang tengok dulu, korang pilih dulu mana yang korang nak dan ambil je terus. Tu saya buat lah, saya buat macam tu. Lepas tu, kalau bab pembayaran pula, kalau saya prefer guna e-wallet lah. E-wallet sebab cash tu tak tahu, duit tu pun tak tahu dia ada maklumat-maklumat apa semua tu. Okay. Go. Okay, so sudah. So saya pun dah beli-beli semua barang dapur. So siapa yang dah tengok video ni sampai habis, thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Dan jangan lupa duduk rumah. Bye-bye.